Kut, rasanya jom main kat Bukit Bintang ni. Seorang individu berkongsi kejadian mencemaskan yang dialaminya di mana dia dikatakan hampir diragut oleh dua orang lelaki yang menaiki motosikal. Tidak pasti lokasi kejadian namun mujurlah tiada sebarang kecederaan yang dialami. Dikatakan penjenayah itu tidak berjaya merampas telefon miliknya berikutan dia sempat bertindak menendang motor suspek. Kut, rasanya jom main kat Bukit Bintang ni. Tak dapat, tak dapat. Baru cakap aku dah tengah ajang dengan Jill. Tak dapat, bodoh. Selalu macam tu je lah India. Diorang ingat je lembut-lembut boleh tangkap semua.